Astaghfirullah wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Kata dia, atau engkau sengko bahwa adalah ia haram. Sengko saat itu dengan sengko yang hasil ia daripada alamat yang nyata pada ketika itu, ketika diberi itu. Bila nyata ha, maka tak boleh dah lah. Itu dia. Ha, jadi dia bahas gampang ni. Bahasnya perkara yang halal itu banyak. Kata Imamul Ghazali rahimahullah, fal halal kathirun. Dia kata yang halal itu ialah amat banyak. Kathir mana amat banyak. Halal ni makna yang halal tu banyak. Ha, bila yang halal tu banyak, walaysa alayka anta tayaqqana bawatinal umur, makna tiada atas engkau bahawa engkau yakinkan diri perkara. Apa nak ayatnya? Bila diberi bolehlah kita ambil. Ha, nah kita tak ada minta masalah. Orang beri boleh kita ambil, tapi dengan syaratnya jangan tahu, jangan yakin kata benda tu adalah haram. Ha, tu baru boleh kita ambil. Ha, kalau nyata, kalau nyata tak boleh. Benda tu benda haram, sama ada haram aridi zati, ha, tak boleh kita ambil. Itu dia deh. Sebab tu kata dianya, maknanya wajib atasmu bahawa akan pelihara daripada barang yang akan ketahui bahawasanya adalah ia haram.
kalau benda tu tahu dah kata haram, ah, maka wajib dijagalah. Mana kata wajib kita jaga. Dan di mana jaga diri, jaga diri orang. Orang lain pun tak boleh. Kita pun tak boleh sebab haram kata. Ha, tu dia nah mana wajib kita jaga. Akan diri, jangan kita ambil untuk diri, tak boleh. Ambil juga untuk diri demo, tak boleh. Malaikat masa lain. Masa darurah. Ha, tu lain. Ha. Ha, leh. Waktu tu be hukum lain pula. Famanitturra. Ha, tu hasbuk. Ghaira baghin wala adin. Ha, tu fala isma alaih. Ha, tu tak ada salah ha. Hmm, dah moga sampai ketika tu dah. Ah, orang panggil gapo dah? Cukchen gapo tu? Ha, tu Tuhan kata fala isma alaih. Ha, tu tak berdosa masa tu. Lepas tu tak leh lah. Ah, dia suka makan babi. Makan babi, haralah makan babi ni. Hmm, kalau tak ada kepik gapo gak? Tak, tak ada sutuk di mana gak? Ha, haralah makan babi tu. Sebab nyata, sebab nyata kata dak babi ni dia panggil najis. Hmm, tuhurrimat alaikumul maitah. Tuhan kata diharam di atas kamu akan makan bangkai walahmul khinzir dan daging babi. Hak tu dia panggil nyata. Ha, leh masa tu tak boleh, masa ikhtiari tak boleh. Malaikat orang panggil itdirar. Ha, tu masa terkepik. Ha, tu tak ada arah. Ha? Dibenarkan kodat tu. Ha, tu dia sebab Tuhan kata, famanitturra. Kalau terkepik, ha, tu tak ada apa. Ha, ghairabarin wala'adin. Tu dia. Ha, ni pala isma'alaih. Ha, tak ada berdosa apa dah lah. Hmm, ya tengok agama ni deh. Apa halah agama ni ya unik-unik. Ya unik-unik ni ya bukan keras semata-mata. Lepas tu bukan lembut semata-mata. Bukan luas semata-mata. Bukan spek semata-mata. Mana ada luas ada spek. Ada ringi ada berat. Ha, tu agama ya bahasa dia dah. Hmm, tapi Nabi kata dah inna hazaddin yusrun. Ini agama ni mudah. Agama ni mudah, tak ada payah. Ha, dia berasa payah tu kita, agama tak ada payah. Hmm, dia ada jalan keluar belaka. Ha, deh ada jalan keluar, dia panggil dah. Masuk jalan ni keluar jalan tu. Masuk jalan tu pula keluar jalan ni pula, mana ada jalan keluar. Ha, sebab ia kena periksa, kena tanya lah. Leh, kena tanya, kena periksa lagu mana, tanya orang pandai lah. Nak buat macam mana, nak cari jalan keluar ni. Hmm, sebab kita ni beragama. Islam tu dah. Ha, tu dia ni. Maknanya lah kita Imam Ghazali kata, ha, nyata kata haram tak leh lah. Tak kata dia kita lah. Hmm, bila tak nyata, ha, tak nyata tak apa lagi. Hmm, tu dia tu ialah deh. Atau tak ada nyata, dia panggil sengko, dia panggil zon, bahawa adalah ia barang tu haram. Ah, sengko mana berat balik. Eh, benda ni benda tak tak bersih rasanya. Berasa tak bersih, berat balik dak. Ha, deh. Ya ada juga tu lah kita ni dia panggil pengukuran hidup kita. Sebab Nabi kata istabti nafsaka. Eh, molek Nabi kita beri satu patua. Satu patua Nabi kita beri, makna kita ukur dengan sendiri dia panggil, ukur sendiri. Kalau kita berasa tak sedar tu jelah tu. Ha, kalau kita berasa eh lah mana berasa tak sedar weh. Jelah dah tu, jelah tu. Haa. Macam-macam patua orang ni. Patua orang ni macam-macam. Haa. Tapi hak Nabi Royat kata, istabti nafsaka.
Mana kita kena ambil petua tu di diri kita, mana di hati kita. Kalau hati berasa tak sedar, ha tak sah. Kalau hati tu berasa sedar, ha tak apa, boleh. Tu pun satu alamat juga. Ya makan ni serupa tu juga. Kalau kita pergi rumah orang, tuelah pergi rumah orang kalau berasa tak sedar, tu tak sah makan. Dia mau akak makan ni ke apa lebih kurang tu, kalau berasa tak sedap jangan makan. Behak tahu ke tak behak? Makan ni hak kita gimoh demo ni, alamat lagu mana? Alamat lagu mana hak kita boleh makan? Alamat lagu mana tak boleh makan? Moga tuwe tak ada ayat apa tu. Misal contoh demo akaknya makan ni air, misal air. Bihak nak makan air, nak minum air umah demo tu, bihak buat alamat lagu mana. Kepak-kepak legok-legok-legok selalu dah kita. Lagu mana bihak? Bihak nak buat, nak percemi lagu mana. Air ni ada racun. Air ni tak ada racun. Cian mana bihak? Tak pandai nak celah no tu elah. Biasa dengar ada orang-orang tua ada royak tua lagu mana? Ada demo ada royak. Ha cuba royak ada demo royak. Tak. Wal yatalatta. Siuk digelah. Siuk di air. Tua ke tua tapi kita tak biasa buat. Jadi kita baca waliyatalattab gitu. Wala yushairanna bikum ahada gitu. Lepas tu siuk di air. Siuk lah gelah. Bihak tak biasa buat tapi baca tu lah. Lepas tu jadi khusiyah, khusiyah dia nya gapo? Khusiyah dia. Tawa. Tawa racun. Kalau racun ada tu tawa. Dengar orang tua royak. Waliyatalattab. Tu ada sungguh. Tengah ra'a tu. Aku merah tu. Waliyatalattab. Ada sungguh. Wala yushiranna bikum ahada. Ada sungguh. Tu bihak wi ilmu sehari ni weh. Tak tahu tapi tahu dah bik royak boleh tu. Hak demo royak deh. Boleh buat amal, boleh buat amal. Supaya nak tawar racun deh. Alah ni kena beringat tu lah. Dalam kalau boleh beringat baik, baik beringat pada dak ni. Banyak makna dia ni. Jadi ada sungguhlah dalam petua-petua ulama saat itu ada jugaklah habihat royak tu. Satu, yang keduanya pedomi dianya berapa kita ambil lidah kita tek di langit kita dah. Ambil lidah kita tek di langit kita tu kalau berasa geli-geli tak apa. Kalau berasa geli-geli masa kita tek di langit kita je berasa. Boleh cik kata tak apa lagi, selamat lagi lah. Air kita nak makan minum tu, makan ni ikut lah. Itu dia. Jangan nak buat kerana moga tak tahu kan. Yo, lah deh. Sungguh lah moga tak tahu sungguh tak ke tuan nak gede royak. Lek tuan tu tak puas mata lek tuan tu. Itu dia. Lepas tu kalau air dia ada gini. Dia ada bayi dengan bayi, ada bayi tak ada. Ya ada kok. Kita ambil tangan kita tak tah makan ni tu. Bayi panggil minum lah kolik. Ada bayi ke tak? Kalau tak ada bayi jangan kacau. Sabit golik ya ada lah bayi ni, tapi kalau kita ada bayi tu, tu pun dia tak beri juga dah. Tu dia deh. Ini orang panggil satu petua. Satu petua.
Hanya kita cari lagi tak, kita cari payah ni. Apa tua ni kena ngaji suku dengan orang Habbah gigi tu. Tu dia eh. Ha, dia kena ngaji kok. Patua bak ni apa naik umah eh. Hei, nak pergi cari naik umah lekro eh pada eh. Naik umah hari po ha, iya ha. Malah cari leh deh. Dia kena ada patua dia. Pas dia panggil ada perhentian dia, perhati eh. Orang tua dia perhati. Sambil tu kalau kita nak keduri bulan ni sedap weh, nak keduri bulan 12, bulan Tanwa ni sedap dak kalau nak keduri bulan ni? Tak sedap ah, sebab ya boh. Apa tahu mana oleh Quran royak ke kata boh bulan Tanwa. Ah, pada cari lagu tu weh tu. Mana dalil kata boh bulan Tanwa oleh Quran? Ha, siap malam hari. Orang dak perhati kata perian ni dia punya boh. Akhir tanwa awal mukaram boh goliknya gitu. Ha, dah mencari lah Quran mana topan deh gitu. Tu dia deh. Ini orang panggil satu daripada patwa. Tapi itu kita beringat lebih comel lah. Kita pergi nak makan moh demo tu kan. Kita ambil lidah kita, kita penak langit kita. Kalau berasa geli-geli, ha, tak apa. Dia berasa geli, berasa tak geli. Lidah tu. Ha, tu pedomi. Pedomi orang tua buat. Walau tak ada sebuah ayat belah. Tak ada apa. Ayat-ayat lagi. Itu dia dia. Ha, baik. Sabit tu lepas maghrib. Lepas daripada semayam maghrib. Bihak dia baca. Dia bihak baca dia. Qala Musa. Bihak baca tak. Qala Musa majitum bihisih. Inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin. Biar baca ada ayat tu lepas maghrib tiga kali deh, lepas subuh tiga kali. Ha, biar baca sama baca wak wirid ha, tu kalau-kalulah ada-ada orang nak buat pun dia tak nak kenalah, dia panggil pagah. Ha, tu belah. Apa awak ingat tu belah lepas ngorik eh? Qala Musa majitum bihisih. Ayat tu. Inna allaha sayubtilu. Inna allaha la yuslihu amalal mufsidin. Tiga kali. Ha, ingat lagi tu belah. Tak lagi. Kalau tak lagi hari ni pakai apa awak ingat lalu? Biar dia baca seorang mudah sahaja. Ada. Ha, tak ingat. Berasa pun royak lama dah ke biar ni. Ha, royak lama dah. Biar tak ada baca. Gitu. Ha, gana? Terlupa. Ha, ya guna tak ingat dua tu eh. Lupa. Tu dia deh. Ha, baca biar. Ini orang panggil senjata jugalah tu, senjata jugalah. Ha, senjata jugalah tu. Ha, tu dia. Ni kita ambil daripada Buya Yawi. Mula Buya lama dah, Yawi masa duk ponok lagi. Ha, dia kata bacalah. Hak kita duk baca tu golik 3 kali. Lepas maghrib 3, lepas subuh 3. Baca lagi tak apa tu lah. Kita sibuk eh. Kita tak sibuk semua bergaduh. Kau tu, kau ni, kau ni, kau ni. Ha? Kita baca lab diri pun tak apa. Belab lagi pun tak apa. Ha, supaya ayat kerusi tu kan. Eh? Ayat kerusi ni kita nak baca. Kena baca semua tu. Lepas maya kena baca selalu dah. Tak wajib pun. Ha. Ha, tak ada wajib tapi gak. Ha lah. Kena baca semua lepas pada semayat ayat kursi. Wa ilahukum ilahun wahid. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Su'di. Wa huwal aliyyul azim. Hak ni kena baca wak wirik semua. Lepas semayat fardu. Lepas kalau kita sibuk nak motong nak apa. Lep jalan tak apa. Lep ledak motong tak apa. Cumanya adab. Adab. Akhlak, cara nak beradab.
Ha, itu cara beradab lah dia panggil. Bila nak beradab, dia kena beradab. Orang tua kata, beradab we molek lah. Beradab. Beradab tu dah. Ha? Itu dia. Lahana, ada kita beradab we molek ke? Hadap jatuh. Kita panggil sini ke? Kiblat lah. Duduk dengan molek, dengan hati tawajuh molek. Ha, nak cakap dengan Allah Ta'ala ke tu? Tak ke? Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Patut behak tahu tak mana tu orang baca ayat kursi lepas maya kelebih tak mana. Ya, ya boleh jadi kita ni duk malah ni satunya tak tahu kelebih. Dah. Dia berasa malah. Ha. Sabik po kita cuba kita perhati tekah orang kau kerja ada bagi 5000 sebulan hari tengah tak 5000 3 bulan 15000 pihak perhati tak di bank tu penuh tak orang di bank tu tak berderet kata Allah tak penuh bukunya 5000 sebab demo tahu cerak jauh ni pukul 5 dia ambil bat kiu pukul 5 pagi lepas subuh. Ia kacir sebab dia cerak boleh 5,000. Lepas 3 bulan 15. Haa, kerja apa 3 bulan 15 duduk saja boleh. Tu nak rakyat katanya dia cerak. Dia cerak boleh. Orang kita dia karak. Tapi hak sana cerak boleh tapi tak tahu. Tahu dah lah kata boleh pahala. Orang baca ayat kursi lepas maya ni cerak boleh pahala nyok ana boleh. Ha tu nak royak tak boleh waktu tu. Ya tahu tapi nak royak tak boleh. Ada juga. Ha tahulah kata boleh pahala nyok ana weh. Ha tak tahu. Padahal benda ni ni bihak dak kena baca sungguh. Sebab apa? Sebab dia panggil ayat kursi ni pengikat iman. Pengikat iman. Ya kita ni duk debel di akhirat jangan dunia lah jangan hak dunia kita kecil akhirat gini deh dunia akhirat orang hak debel di akhirat orang apa bihak orang hak debel orang harta banyak ko orang anak ramah orang yang banyak hei orang ilmu banyak kedebel akhirat. Ah kita tanya orang harta banyak ke orang anak ramah? Behak jawab orang ilmu banyak. Hak debe. Akhirat. Gana? Orang ilmu banyak. Hak debe akhirat. Oh gitu. Ah ya anak. Orang ilmu banyak ya anak banyak. Orang atas dunia orang anak banyak debe. Oh akhirat ni orang ilmu banyak kedebel. Ah kalau gitu kedebel lagu mana tu kedebel tu kedebel syurgalah. Kedebel boleh masuk syurga gitu. Oh dah akhirat eh. Ah tu. Ah jadi behak ni dia yo ah tu. Behak kita tanya kok ni ya teh kok num. Kita tanyanya orang anak ramah ko ko orang harta banyak orang kedebe akhirat. Dia jawab katanya orang ilmu banyak. Tu pihak jawab deh. Hak tu orang kedebe akhirat deh. Kalau orang ilmu banyak hak kedebe akhirat, iblis hak banyak sekali. Iblis hak alim sekali. Tak ada dah. Orang hak alim cabut Nabi lah. Cabut buat Nabi-Nabi lah. Iblis. Orang jenis pasal bukan Nabi, bukan Rasul. Iblis ilmu banyak sekali. Ia duk mengajar dari syurga sahaja ni. Ni puluh ribu tahun. Duk mengajar. Pas nak mengajar ke apa? 45,000 tahun kalau jahil. Ia kena alim tu. Nama dia dah. Alim. Tu nama dia. Iblis. Ha, pas kedebel dah iblis. Kedebel kerana penghulu ni aku.
Ha, arti pihak jawab tu tak nak betul ri dah tu. Orang banyak ilmu, orang ni hok kedebel. Gitu. Ha, kalau kau tu kena tak iblis kena kedebel sebab dia banyak ilmu. Ha, sebab dia banyak. Ha, halajak tu tak ambuh tu. Tak kena dia jawab kata ilmu banyak tu lebih. Kedebel ni tak kena lagi. Ha, tak kelalu kena iblis syurga ah. Ha, royah hak kena. Ha, royah hak kenanya orang ada iman tu hal lebih kedebel akhirat. Ha. Orang ada iman, iblis buat tak iman tak ada lah tu. Sebab tak kedebel tu ilmu banyak. Ah, tak apa, tak tahu nak panak wi tahu. Ha, pihak jawab dengan tak tahu. Apa tak apa kita nak buri tahu. Maknanya tepat ada nak ayat kerusi saat ni eh. Ayat kerusi saat ni bila orang baca lepas semaya fardu, semaya apa? Ayat kerusi tu merupakan paku. Untuk nak paku ime jangan wi cabut. Wi kejak. Apa nak paku dengan gapo ime kita ni? Ha, ada dia. Maka orang hak mati dah ya kita tak tahu dah. Orang hak dah mati kita tak tahu pihak tu. Imi dia ada ke tak ada kita tak tahu. Cuma kita suka baik kata dia ni orang berimi. Imi ada. Tak ada apa dah semaya pagi betul. Eh kalau buku semaya pagi betul, iblis semaya pagi betul. Lebih pada kita banyak iblis panggil tak dengar pihak weh. 7 lapis langit nama dia tak serupa. 7 lapis langit ni kan. Oh nama dia macam-macam. Taqi nama dia. Khazin, Alim, Zahid, Arif. Oh nama dia lah kau tu. Tapi akhir punah bukunya. Ha. Buku dia ada sifat takabur, imbah cabut dia. Cabut berat. Alim, ilmu banyak, tak cara banyak suku. Ah, temana orang ada iman, orang hak mati ada iman ni lah. Orang kedebel di akhirat, orang ni boleh masuk syurga bihak. Sabit tu kena jaga, tu kena jaga iman tu. Wi kejak molek, ikat wi kemah molek. Pastu orang tanya bihak, nak ikat dengan gapo? Ha tu orang tanya. Jawab, ikat dengan ayat kerusi. Pas nak ikat baik mana? Kena baca semua tiap lepas maya perdu. Sekurang-kurang 5 kali sehari semalam. Baca. Lepas zuhur, baca. Lepas asar, baca. Mengerik, baca. Lepas isyak, baca. Lepas subuh, baca. Ayat kerusi. Kalau kita gaduh, baca belagi, ha tak apa. Ha, baca belai-belari, tak apa. Jangan baca belai tidur je. Tu baik kau lain. Tu ada jenera tu baca ayat kursi je. Hei? Asalkan baca je. Cumanya dah baca dah. Ya? Dah baca dah tu juga. Baca molek lah. Baca wikno lah. Mana tu lah dah? Ha, dah kita baca dah. Baca molek lah. We beradab lah. Beradab lah. Ha, tu syukur lah tu. Haa, itu dia. Pahamai hak baca ke tak tadi? Dah. Haa, pihak tak ingat dah. Takut tak ada baca eh. Kerana tak ingat dah ni, hei? Kerana? Balik dah. Haa, tu berat balik dah. Berat balik dah. Tak boleh. Kena berat balik baca. Hei? Boleh eh? Macam pas maya. Oh, tak apa. Bukan sembilan pun tak apa. Ah, deh. Kalau orang lelah eh. Wakas banyak tak apa. Orang lelah. Allahu la ilah. Ilah. Wakas lama je lelah. Tak apa. Ah, tu dia deh. Sabit peroyak kita pihak. Sabat orang bahasa nak wa'amah ni ke eh. Oh. Bihak perhati ke tak? Sini kita tak tahulah. Orang semaya terawih yang cukup 20 ni. Yang tua ke yang muda?
Ha, ko ana tu elok. Hak tua-tua, hak cukup 20. Hak muda? Perak. Bihak ada royak. Ha, ada kedai kopi. Pambihak ada royak sining ke mana tu? Habis tu kita tak tahu sini bihak royak tahu. Gitu. Mana hak tua-tua, hak cukup 20. 23 dengan witi. Kalau hak muda-muda je kerak tengah tu. Kok mana wakpo tu? Habis tu, habis tu. Awak setengah boleh dah. Boleh dah. Dia kata, kena 20. Awak setengah boleh dah, boleh setengah. Kena. Cuma tak cukup kota dia tu. Kota dia 20 lagi awak setengah tak cukup ah. Tu. Sabit tu orang tua-tua kena baca ni. Orang muda tak nak deh. Sampai dia royak ke orang tua ni. Orang muda tak ada. Munawi, rik pun tak ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sudah. Kibah-kibah. Kibah. Orang tua ada. Orang tua ada. Apa? Dia pelat juga orang tua ada. Orang tak tua tak ada. Apa? Baik kita tanya bab terawih. Hak tua ke hak muda cukup 20 tu. Sebab dia perhati hak tua hak cukup 20. Hak nyuk-nyuk-nyuk tu. Dia barangkali lah. Barangkali dia ingat tadi dia ni tua dah. Tak kan? Malaysia nak dek dah. Malaysia. Sebab kita tua dah. Orang muda dia agak jauh. 20 tahun lah. Dia tengok ni. Kita orang tua ni isak nak dek dah. Weh. Haa malam ni malam. Sabit tu behak semaya tiap-tiap waktu lah behak. Behak ada ke tak? Tak tahu lagu ni. Behak semaya zuhur hari ni isak dek dah isak. He? Nak kata tak leh. Awak apa kata tak leh? Ha, sabit itulah bila tak tahu ni lah. Biar kata kena, aku nak semayah hari ini ni. Semayah kali terakhir. Barangkali belum biar nak semayah. Belum biar nak takbir tu kan? Biar ingat di hati kata aku semayah di hari ini barangkali hak akhir dah, hak sutai dah. Nak muadik, nak selamat tinggal dengan dunia dah. Baru takbir. Dah, tak ada buat gitu. Buat lagu tu ke tuala? Tuala nak maya zuhur lah ni eh. Nak buat gitu eh. Dah dah ya. Hei. Ada. Ada kita pakai selalu dah dah ya. Dah. Itu nak royak katanya. Nak lagu tu. Kalau boleh nak lagu tu. Dia sebab ke apa? Sabat zuhur hari ni dengan isyak dia tekah 24 je pula. Tak gitu eh? Satu hari ni dengan satu isyak apa je berhak? Ha? Berapa je? Satu hari ni dengan satu isyak. Tak 24. Pah, 24 je ni lama. Nak hidup ke nak mati? Tak tahu 24 je ni. Habis itulah. Nak semaya, kita kecek dulu dengan diri kita. Aku ni, barangkali aku ni hari ni hak akhir dah. Semaya aku ni akhir dah. Kalau tak mati, hamu je boleh semaya pula. Kalau pergi mati pun sudah. Tak ada apa dah. Tu eh. Aku tu. Tu dia. Habis. Habis takat tu. Alih. Kita buat, kita buat. Itu dia. Lepas tu kita halih gi kepada kitab kita. Kata dia. Atau akan suka. Bahawa adalah ia haram. Dengan sengka yang hasil ia suka saat itu. Daripada alamat yang nyata. Pada ketika itu. Ketika diberi akan dikau. Barang tu. Itu dia. Maka jangan ambil lah. Berserta dengan harta itu. Jangan ambil. Kalau nyata dah kata haram, jangan ambil pihak. Itu dia. Ambil dah haram tu dia. Itu dia. Pihak biasa dah ambil haram masa muda-muda. Ambil haram curi lah muda-muda. Biasa tak?
biasa sikit-sikit. Biasa curi lah. Biasa sikit-sikit. Lepas tu biar hantar kelik dah ambil orang tu. Haa, curi waktu ye. Curi waktu ye, makan habis dah. Lepas tu biar bayar tak? Haa, lepas tu orang reda ke tak? Tak, ya curi pun kita royak kata kita curi. Lepas tu minta maaf. Nak bayar. Tu orang kata belalah. Tak apalah, tak usah bayar lah. Lepas tu, bila tak royak, lepas tu, lo ni? Bihak takut. Bihak takut tak kena cangwak tu. Dia tak boleh takut, dia kena royak. Kalulah tak jadi bahaya, kena royak lah. Kalau bihak tak tergamak royak, kena wokey ke siapa-siapa pergi royak. Kata, nak bayar. Nak bayar. Tak itu tak lepas. Siap bihak. Tak lepas. Sakuk, sodok, segok lagi. Bayangan kuluhu. Lagu mana bayangan kuluhu? Baca kuluhu ke dia? Payat nak baca nyok anu? Kalau nak baca nyok anu. Tak ada banyak. Tua kata ku nak banyak. Tak lepas nyok. Baca semua nyok anu. Dia kata 2,000, 3,000 gitu. Cukup ke tak tahu? Ya kena bayar. We bayar. Lepas tu kata belah lah. Tak apa. Dia hei. We tu kata tak apa lah. Tu mati dah. Waris dia ni. Ya mati dah. Ya nak buat apa tak boleh dah. Ya mati dah. Waris tak ada mati ni. Waris anak dia. Anak dia ada waris dia. Kena royak ke anak. Gana? Jangan royak hati. Hati wapu. Sampai pergi ramah sikit lah pihak pun. Dia tak hati. Hati wapu. Pasti dia kena tengok pula. Kena tengok pula. Kalau nampak di bahaya tak boleh. Agama dia kena jaga juga. Nama antarai. Tak boleh. Buat rupa lain pula. Kita buatlah sebijak pandai kita. Maksudnya ambil hak orang kena bayar. Wa'emu tak bayar ke dia, dia mati dah. Waris dia pula. Sabit kalau dia ada pun dia boleh ke waris dia. Lepas tu lalu dia mati dah. Bayar ke waris dia pula. Tu dia. Tu dia deh. Lagu tu berhak tu. Jangan-jangan. Benda hak sakut dengan anak adil ni jangan buat mudah-mudah. Dia berupah. Berupah. Zaman muda pun dia tak habis. Kalau tua tak maaf. Zaman muda, zaman tak muda pun. Kalau tua tak maaf, dia tak habis. Zaman mana pun dia tua maaf, habis. Itu dia. Behak lekat utai. Ayahlah 1,000. Lekat utai 1,000. Ada bayar. Ayahlah tak maaf. Tak lepas. Walau bayar teh hari-hari pun tak boleh. Hari ni bayar teh puluh kuk. Isak bayar teh puluh kuk. 2,000 lebih pihak bayar got teh all. Ngasih kerabu. Tapi ayolah tak redo. Hak 1,000 tu. Tak lepas. Tak lepas. Sabit tu kita ada misal semua. Kalau kita ada semaya kodo. Kita semaya sunat. Dia tak lepas. Bihak ni ada semaya zuhur, tak ada qada laginya 10 waktu walalak. 10 deh. Bihak gi semaya sunat 4,000 waktu. 4,000 rakaat. Boleh tukar tak dengan 10 waktu zuhur? Tak leh. Tak lucu bihak. Tak lucu. Kena qada baru lucu. Tak qada tak lucu. Bihak semaya sunat 4,000 rakaat. Boleh dah. Nak pergi tapung betul 10 waktu zuhur hak wajib tak boleh. Sebab apa? Sebab hak ni sunat je, hak ni wajib. Sabit tu pakat sedar. Hak sunat dah tu. Sunat dah tahajud tiap malam witir. Tak ada qada dah qada situ.
tak jadi. Hak sunat je boleh sunat ya. Hak sunat boleh sunat ya. Lepas tu kita tinggal zuhur, bisa tinggal zuhur wajib eh. Asar pun tinggal, zuhur pun tinggal, ngorik pun tinggal, masa muda-muda eh. Isya pun tinggal, subuh ni banyak sekali. Banyak tak semaya. Pasal ni tekak dah semaya tahajud lah weh, rajin cungat ekor. Maya tahajud ni kau, 10 hari ni berapa? Sebulan ni berapa? Tahajud lah apa? 10 malam lah apa? 10. 20, 100 ni. Lepas 30 malam, sampai GCC, 240. Baru sebulan je baru. Lepas tahun ni berapa? 2,000 rekaat lebih. Tak ada. Tak ada pun. Tak jadi kodoh kita tinggal. Jadi tahajud itu. Hak sunat tu ya. Hak wajib tak lepas. Itu je ni. Sabit tu berhak rajin we kena dengan tepat. Rajin tapi tak kena tepat. Tak jaya kok. Rajin. Tak kena tepat. Tak lepas. Ha. Ha. Mati. Hak tu kena tanya Allah Ta'ala. Dia sakut dengan dia. Ha. Ha, ya sakut dengan Allah. Allah maaf, maaf. Allah tak maaf dengan maksud dengan aku. Ha, ya sakut dengan dia. Tak apa, lepas tak apa. Jika dia ampun, ampai, ampai. Ha, lepas. Ya raya. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ya raya. Ya ampun orang yang nak ampun. Ha tu. Pas kalau Tuhan tak ampun ngaku, kali ampun tak apa. Tapi hak nak mai lihat nak let nak ampun kau let tak ampun. Ha tak tahu. Kaya ampun ha tak apa. Kaya tak ampun ngaku. He? Ha sak minta mana kena qada. Ha tu dia. Sabik tu orang mati dia minta nak kelik tu. Dia lekat utai. Minta hatta kelik irji'uni la'alli a'malu salihah. Ha, tak boleh dah. Kelik apa lagi yang bukan tempat kelik dah. Tempat tinggal dah. Dunia tempat tinggal bukan tempat kelik. Umuh behak asal dana eh. Behak. Umuh behak asal dana. Umuh behak asal dana. Nyelimu. Ya tengok. Kita tanya lagi tu, berhak jawab nyelimu pula. Dekat dengan rumah tuan lah. Tuan lah jerit dah. Bukan nak tanya lagu tu tu. Umuh berhak asal mana? Nyelimu. Yarang gitu. Berhak jawab kena dah. Tapi kandak kita bukan lagu tu. Umuh berhak asal syurgalah lah. Sampai tu nak kelik sangat kita, dah nak kelik dah. Umuh asal. Bukan nak kelik ke jerit, tak nak kelik ke syurgol. Umuh asal dia enam. Umuh biha asal balik seberai tu. Lik seberang umuh biha asal, lik seberai. Tu umuh biha asal tu. Biha katanya lima. Ha, kena gak dia tu lah. Ya asal umuhnya lima. Pandai biha kita ni. Tak apa, kena juga dia. Tu dia deh. Jawabnya umuh biha asal, lik seberai, seberang. Lek seberang. Lek seberai. Behak kena jemerai. Behak nak kelek isak kena jemerai. Sebab behak dulu lek seberang. Kena jemerai. Kena lakuh titi. Pak behak bawa gapo tukak gapo. Tak tahu jiho apa. Tak tahulah nak lakuh lek sana dia. Ayat lakah titi. La ilaha illallah. Apa? Wahdahu la syarikalah. Ilahan wahidan. Warabban syahidan. La ma'buda siwah. Wa nahnu lahu muslimun. Mudah-mudah titi pandok. Ha? Habis ada baca. Dah rasa apa?
La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ilahan wahida wa rabban syahida. Ada? La ma'buda siwah wa nahnu lahu muslimun. Hey, dia siapa di akhirat esok hak tak pakai ke habuk hak kita nak main. Hak kita nak berasa harga, nak berasa bangga, nak berasa kedebel dengan sebab ada harta deh. Tak pakai pihak di akhirat esok. Nak no, ni, nak no, la ilaha illallah. Hak ni hak pakai. Pas kita atas dunia hak ni tak kata mana hak ni. Waktu bihak sepak tunggu eh. Bihak kata aku mana? Sepak tunggu. Sekolah. Oh lagu tu. Ala ni tak dah. Ah dulu kata kok lain. Lah ni kata kok mana bihak lah ni? Dulu tubik kok lain. Lah ni tubik kok mana? Ha tak apa dah tu. La ilaha illallah. Tu. Ha tak apa dah. Lah ni dulu. Oh, celaka gitu. Sepak tunggu dia. Ha tu. Jadi pihak ni dia berjuruh banyak dah lah. Juruh banyak dah. Sebab tu orang sepak ni dah babo je biasa besar. Kalau orang sepak tu be hak molek ni, alamat molek dah perut dia tu. Amal dia tu ada dah hak tu hak terima. Pedomi nak gicen mana pihak kita tak tahu ni. Hak kita ada buat amal, ada berzikir, ada semaya, duk ni. Tuhan terima ke tak terima kita tak tahu ni. Pedomi dia mana? Pedomi dia. Pedomi setengah daripadanya kita sepak prop tubik hak molek. Pok sepak subhanallah. Ha. Deh. Orang mari dia mau lihat. Eh juruh lihat. Juruh orang tu. Juruh pakai piyahlah. Tapi tubik tak molek. Ha tak apa, dia tak ada apa. Subhanallah. Alhamdulillah tak apa. Tubik eh? Ha, lah tubik di mulut laka-laka pun. Ha, leh. Gana? Hati nak murih. Murih ke tunggu? Oh, hati nak murih ke tunggu? Hati bahasa dia hati. Tak apa dah subhanallah tapi hati nak murih ke tunggu. Bagi tak beki kokok beki lah. Murih apa ke tunggu. Tapi yang mula-mula ya ada sungguh. Ana hak mada dah sebab subhanallah tu biha tu dah. Lepas tu hati nak murih lah ke tunggu. Tu kita kira semula tu. Murih apa ke tunggu. Tu dia dah. Biar nak murih ke tunggu pula dah. Tu dia dah. Nak lagu tu biar deh. Oleh itu kita kita baik lah. Nak buat gana deh. Hak tani tu kelola lagi biar tu hak sungguh dah rakyat tu. Kena minta maaf kepada tuwe kalau lekat hak dia. Biar lagi selalu tak apa lagi. Tu dia. Sebab Nabi kita deh. Nabi dia nak mati taknya hari dah. 80 hari lebih-lebih. Dia kupur sahabat dia. Dia hipung sahabat dia semua ni. Dia tanya, aku lekat utas apa? Nabi orang dadul wah. Orang dadul wah. Bihak pahal dia. Aku lekat utas apa? Royak aku nak bayar. Sebab Nabi yang mati tak ada tinggal harta. Hak dia tinggal dua je. Kera'ah dia. Tu yang dia tinggal. Harta tak ada. Kita dah berada dengan hak tinggal ni. Kita lah ni biar hak sungguh-sungguh pun dah. Dia berada hak nak tinggal. Hak nak wagi tengok ni ngaji seminggu ya sekali. Dah seminggu sekali kita boleh mudah-mudah. Ngaji seminggu ya sekali. Makan nasi kerabu, makan nasi berapa kali sehari makan nasi. Pas seminggu. Tu habis kata kita nak kalut dengan nak wogi ke nak wak tinggal kita ni. Nak kalut dengan nak tinggal. Gitu. Hak nak wogi kalut ke tak pihak?
Nak kaluk juga, tapi bunyi kendo. Kaluk juga. Ha, ada dia ni. Ha, lagu wi napok, wi kita napok. Ha, tak apa, dia kita napok dah tak boleh hal. Wi napok ke kita eh. Ha, barulah kita berganda deh. Ha ni nak royak, nak royak benda-benda ni pihak ni. Jadi maknanya klik kita sikit tak apa dah. Maknanya kalau kita nyata dia kata haram, tak boleh kita ambil. Ataupun kita zon kata benda tu benda tak halal, maka tak boleh kita ambil. Ha, nak makan janganlah makan. Ya gini pihak be. Kalau pihak warung, pihak ni warung tak makan, benda haram pihak tak makan, benda syubhat pihak tak makan. Tapi isteri pihak makan haram, bahaya juga pihak. Amal pihak tu hai tak terima juga. Ha? Tak terima juga. Sah tapi tak terima. Sebab sebab isteri pihak dia makan benda haram. Tu dia. Ha, sudah juga. Wahai orang yang jadi isteri, orang yang jadi isteri kena jagalah. Deh, kena jagalah. Kita ni radab kita isteri kena jaga, jangan makan curi. Jangan makan curi. Walaupun suami tak tahu, jangan curi. Sebab ada ya. Kalau kita curi ya bahaya siapa ke kita. Tapi dengan syarat kita tahulah pihak dia. Kita tok laki tahu dah. Tahu dah. Kata isteri kita dak makan curi eh. Belah bahasa dia rela ni. Siap habis pak kita. Sekolah pun ni eh. Hmm, lagu mana? Okey, hak kita mengaji orang nak mengajar dulu. Pas tu? Pas tu nak mengajar tapi curi. Lah. Tak ingat apa yang lupa. Pas. Pas. Jaya pun tak boleh duduk mengaji. Ah, ya boleh dah tukar duduk mengaji ni. Betul. Lah ni belakang tulis dah. Bihak belakang tulis. Bihak duduk dengar. Ni bihak duduk tanya. Bihak duduk dengar. Bihak duduk tah masjid. Duduk iktika. Duduk perhati dengar ni. Orang duduk bayak ni. Bihak boleh pahala dah. Ada orang boleh contoh tu. Haa? Hak reti tak reti? Ya pahala dengar suku, pahala reti suku. Ha, ya boleh sa. Dia boleh parak pihak boleh ni. Oh hey, kalau orang tahu nah. Siapa Nabi kata, "Mu nak tengok ke dak orang dapat lepas daripada api ni aku?" Nabi tawar ke puak sahabat zaman ada gitu, "Mu nak tengok ke dak orang hak mutaqaq?" Mutaqaq masa kita orang lepas daripada ni aku. Nak tengok dak? Ya, nak tengok. Ha, tengoklah kepada muta'allim, orang yang belajar ilmu. Pembihak ni buat dengan kitab, dengan kalian ke apa. Ha, termasuk dah. Muta'allimin, orang belajar ilmu. Orang ni lah. Orang yang lepas daripada niaku Allah. Nabi ijtihad tu sama itu. Ha, ni. Orang panggil, orang tubik mendengar, tubik ngaji. Termasuk juga orang dia di rumah. Tuelah, orang dia di rumah. Kalau boleh bawa kitab, bawa kitab ada tulis, pakai kitab menulis wi molek, ha. Orang panggil misuan, kita mengaji ilmu, mengaji ilmu. Ha, pihak boleh parak pihak we. Pak pihak tanya kelik di rumah lupa bi. Nak buat gano? Nak buat gano lupa bi. Ha, wal haya tahbih. Tapi ha, pihak lupa habis wal habuket lupa. Ha? Tak apa. Boleh lepas. Sebab dia panggil ke apa? Boleh je. Pas lupa dia kena baru pula pihak. Baru pula. Sebab dia kena mengaji tiap hari. Dia kena mengaji tiap hari. Siapa hari mati pun kena mengaji. Hari mati orang mengaji juga pihak. Orang mengaji juga. Bukan mengaji tahlil. Orang mati pun ngaji juga mati. Siapa lelehak mengaji juga. Mana ngaji mana? Orang baca. Orang dia baca. Orang dia ajar talqin. Orang dia baca talqin. Mayat tu dia mayat dia ngaji tu. Kita pun royak. Hei Abdullah. Dia panggil nama.
Kalau pihak ke pihak ya Abdul Wahhab, pihak bin apa sungguh? Pihak bin apa? Abdul Wahhab bin bin pihak ayah pihak nama apa? Bin Hasan. Ha. Ya Abdul Wahhab bin Hasan. Uzkuril ahdal ladzi faraktana alaih min darid dunya wa qadimta bihi ila daril akhirah. Pihak tak reti Arab. Gapo tahu tu? Tak tahu apa. Mereka kuang. Mereka wak gitu. Haa. Peri juga dia baca talqin ni. Tak. Pihak tak peri. Pihak reti. Kalau kita nak baca. Haa. Reti kena tak pandai. Reti tak pandai. Ya tak pandai tu kau tak reti tu. Dia reti ya pandai. Haa. Ha, lepas tu bermasuk kubur ya pandai. Reti Arab. Alhamdulillah. Haa. Haa. Malaikat tak hari lagi. Malaikat tak hari lagi. Malaikat muka nak tak hari lagi. You hatta woke mari. Ya tak behak jaga nah. Behak jaga nah. Sementar lagi orang mari nak tanya. Nanti puak ni kelik dulu. Puak dah baca telkin kelik dulu ha. You masuk. You mari nak tanya. Lepas tu behak sedia nah. Buat sedia sedia nah. Nak tanya lagi. Cedek molek, cedek buah molek. Berasa serius ke tak? Royak lagu ni behak. Rasa serius tak? Gana? Ha, kalau gitu jangan dak lock we kena godel. Ha, pihak kena jawab. Ya, ya tak tanya, ya tak tanya. Pihak boleh berapa kilo motang sehari? Ya tak tanya dah. Pihak boleh berapa itu? Berapa ratus mas setahun buat benda? Tak ada dah. Nyegala dia putih pihak, tak ada dah. Bini dia pore, tak ada. Kalau dia tanya saja, siapa Tuhanmu? Lewat. Man Rabbu? Siapa Tuhan kau? Lepas tu, tukar dia tangan, tukar. Dia nak jawab tak pandang. Apa hal roh jawab ke dia? Roh, dia jawab. Kita dengan roh, capur waktu itu, dia masuk kelik kata. Masuk kelik? Masuk kerak. Ha, sudah dah tu. Ni masuk kerak sudah. Ha, tu nanti jawab. Ha, man rabbuka. Ha, pihak jawab. Ha. Eh, masa tak ingat. Ha, hak tu bahaya sungguh tu. Antarai. Lebih pada COVID lagi tu. Kita tak ingat tubuh ni kan. Ha? Ha, tahu kok iyo. Iyo tak ingat kena. Tak ingat kena. Ha, sabit duduk serio. Ya, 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 ya. Serio pihak ni. Ah, ni orang mati dah. Orang yang mati dah Nabi royakkan gharik supaya lemah air. Tolong, tolong, tolong. Tak tolong kerana ni lekat ni. Pakai kena baca Quran nama ni. Ha? Misa-misa. Ha, misa. Baca Quran tak boleh tolong ni. Ha, boleh. Ha, boleh tolong. Ha, tak apa dah. Tapi dengan syarat kita baca Quran kena. Kalau baca tak kena qira'ah tu lah anak supah kelik dah kita pula dah. Rubbaqari al-Quran. Nabi royak banyak orang baca qira'ah wal Quran yal'anu qira'ah laknat dah dia kelik. Buat apa baca tak kena? Pula. Kau berat. Pusing gigi pusing kena mengaji. Yalah dah kena mengaji nak baca qira'ah pun kena mengaji qira'ah. Ha, eh? Ah, tak tergamuk. Ha, tu tak kena lagu. Ha, tak tergamuk kerana munggu nak mengaji. Siapa mati kena mengaji? Ha, tiap dia. Eh, kita wasa belah. Ha, kita wasa belah kita ni dia. Duk kacil lah. Ha, nak tinggal. Kacil semua kita tak. Suku sembah. Ha, nak wogi kita kira ke tak? Ha, nak wogi. Kalau mati hari ni, wogi gapo? Cuba pihak kira kan. Kalau mati hari ni, gapo hak kita nak pergi? Ha, tu dia. Dia mau semua kita tahu mata dia mau hidup. Ha, ada royak ni. Ha, sabit tu pihak kata berasa cukup ke berasa tak cukup seminggu sekali eh. Ha, makan nasi lagi 3 rok pihak atas ni sehari. 3 rok sehari pas bulat seminggu berapa rok? Tu dia, tu dia. Bukan gapo dek kaki dek royak nawi pakat sedar. Nawi pakat khabar.
Ha, dia khabar dah dia tak lali hiki, tak galik sangat dia khabar ke. Gitu dah ke? Fazaki tu hai kata, wi khabarlah. Wi khabarlah tu hai kata, fa inna dzikratan faul mukmin. Kita bui khabar ke orang ni memberi manfaat kepada orang mukmin. Tu je. Ha, tu dia bihal eh. Hal lagu tu lah, jadilah. Pada cukup dah. Ha, masa dah cukup dah. Deh. Baiklah. Bih kat tu. Ha, tu dia deh. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.